Dan pakai sistem SQL untuk buat my account saya. Sebab SQL ni boleh link dengan IIS system. Semua details so daily so dengan transaction akan masuk dalam sistem SQL. Lepas tu setiap kali saya hanya perlu key in information dan SQL ni sebenarnya mudah untuk saya masukkan information window dengan customer. Lepas tu dia akan ada details semua sales dengan purchase yang link daripada IIS system lah. Untuk rakan-rakan yang nak pakai sistem yang mudah dengan baik, sebenarnya dia cukup pakai IIS system dengan SQL system. Lepas tu apa-apa masalah senang selesai saja.